Hello guys, welcome back to my channel. Okay, jangan lupa subscribe guys. Okay, subscribe please. Kalau korang tengok butang subscriber korang belum merah, terus tekan. Okay, tekan tu nanti yang merah tadi hilang. Kalau belum merah maksudnya korang dah subscribe. Kalau merah korang kena subscribe. Okay, Beyblade ni adalah nama dia Tempest Dragon. Okay, Super King yang terbaru P171 jenama Flame. Korang nak tengok juga flame yang macam harga macam ni. Ikutlah korang nak beli harga macam ni ke 15 pun ada. Okay, kita tengok parts yang terdapat di dalamnya. Okay, bila telah terbuka, okay, parts yang kita akan dapat adalah, kita tengok yang belakang dulu sebelum kita tengok part di dalam. Adakah sama, iaitu Chip Dragon Layer Tempest, One Attack Chassis dan juga Charge Metal. Mari kita tengok kita dapat ke tidak. Okay, pertama kita akan dapat, wow, okay guys, sebab pertama kali saya mendapat launcher LR. Okay, apa kita dapat? Kita dapat stiker untuk tampal pada layer dan base. Dari sini, ni telah parts-partsnya. Guys, kita dapat semua guys. Semua yang ada dekat kotak ni sama. Tadi dia punya Dragon Chip, Tempest Layer, okay, One Attack dan juga tu ada Charge Metal. Okay, driver paling rare ni, susah dapat ni. Okay, orang tengok, widih, mantap. Ni kalau dia pusing laju, yang bahagian tepi ni, kebolehan dia akan terbuka. Dia akan burstkan Beyblade pihak lawan dalam sekelip mata sahaja. Okay, wow, okay, power. Okay, untuk Beyblade jenama SB, Master Diabolos, dia memberi driver macam ni guys, power driver ataupun spiral driver. Okay, carrier saya jual. Kita pasang, kita tengok dia. Ni. Saya terlalu excited sambil tergetar-getar nak pasang. Okay, jangan lupa subscribe. Okay.